Pernahkah anda terfikir mengenali orang lain yang lahir pada hari dan tarikh yang sama dengan anda? Bagaimana kehidupan mereka sepanjang menjalani kehidupan dalam tempoh yang sama itu? Itu misi yang dibawakan seorang lelaki dari Scotland, Richard Avis, yang berusaha mencari kembar masa yang berkongsi hari jadi dengannya. Projek yang dinamakan Time Twins atau Kembar Masa dimulakan sejak 4 tahun lalu bertujuan mengumpulkan 40 individu dengan tarikh lahir yang sama dengannya, iaitu 1 Disember 1974. Setakat ini, Richard sudah berjaya menemui 34 kembar masanya dari 14 negara di seluruh dunia. Dengan kejayaan itu, misi dikembangkan ke Malaysia dan Richard menganggap ini peluang baik untuknya untuk mencari dan berkongsi pengalaman bersama kembar masanya dari Malaysia. I've been in Kuala Lumpur now for 2 days. It seems like a dynamic, thrusting, modern city. I'm in Malaysia. It's a country I've not been to before, so that was a really good reason to come here. But also, two Time Twins have already contacted me who live in Kuala Lumpur. One was born in Iran, and one I think has lived all his life in Kuala Lumpur, which will be very interesting to meet both of them, and hopefully meet some people from across the country. Richard sebelum ini dicabar rakan baiknya untuk berjumpa 40 orang yang berkongsi hari jadi dengannya sebelum mencecah umur 40 tahun. What I want to do is meet as many people from as diverse backgrounds as possible by the time I'm 40, which will be obviously the 1st of December this year. Mengakui ia bukan tugas mudah, Richard menganggap projek ini penting dalam mengenal pasti persamaan pengalaman hidup walaupun berbeza lokasi. It's a life comparison project. We're not necessarily looking at similarities, and some people talk about astrology and whether everyone's the same. No, they're all the same age, but apart from that, I'm not sure that there's any huge similarity. But instead, it's actually looking at diversity. It's looking at these people's lives and actually learning about how interesting these people's lives are, and then sharing that with a wider audience. This is me. All the way around the world. Okay. Thank you, Richard. Thank you very much. Okay. Thank you. Bye. Baik, bagi anda yang lahir pada 1 hari bulan Disember 1974, Richard mencari kembar masanya untuk sama-sama berkongsi apakah pengalaman hidup yang telah pun dialami sepanjang 40 tahun hidup. Dan Richard dari negara barat dan kita dari Malaysia. Bagi anda yang berada di Malaysia yang lahir pada tahun ini, boleh kongsikan kontak anda dengan email ini ataupun terus hubungi kami melalui media sosial yang tertera. Saya Hilal Azmi untuk Astro Awan.